Hasil siasatan yang dijalankan oleh pihak polis telah mengenal pasti 15 kes kecurian motosikal dan pihak polis telah berjaya menyelesaikan 12 kes dan kesemua kenderaan tersebut masih dilaporkan hilang di dalam daerah, di mana 7 kes di Sungai Buloh, 1 kes Shah Alam, 1 kes Subang Jaya, 1 kes Dang Wangi dan 2 kes di Ceras. Kumpulan ini bergerak aktif bermula daripada hujung tahun 2020 sehinggalah daripada tarikh kumpulan ini ditangkap. Kumpulan ini meleraikanlah motosikal yang dicuri dan diambil komponen-komponen untuk kegunaan sendiri dan juga rangka motosikal akan dipotong dan dibuang di dalam tasik dan juga sungai. Kumpulan ini juga menjual motosikal kepada pendatang-pendatang asing dengan harga sekitar RM500 hingga RM1,000 mengikut jenis motosikal. Dan hasil daripada jualan akan dibahagikan kepada ahli-ahli kumpulan. Okey, 10 daripada tangkapan ini, okey, maknanya 10 daripada 17 tangkapan yang dibuat ini, 10 ni mempunyai rekod kesalahan jenayah dan juga mempunyai rekod dadah. Manakala 9 daripada 17 tangkapan ini adalah positif dadah.